Page 76, Exercise 5A. 1. Eat. It. 2. Each. Itch. 3. Reach. Rich. 4. Sit. Sit. 5. Fit. Fit. 6. Beat. Bit. 7. Heat. Hit. 8. Least. List. 9. Deep. Dip. 10. Leap. Lip. 11. Seek. Seek. 12. His. His. 13. Leak. Leak. 14. Heap. Hip. 15. Team. Tim. 17. Seen. Sin. 17. Read. Read. 18. Heal. Heal. 19. Steal. Still. 20. Scissors. Scissors.